بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. وبعد الحمد لله Pertama dan selamanya, mari sama-sama kita panjatkan rasa syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala di pagi yang berbahagia ini kita dibangunkan, diberikan kesempatan, diberikan peluang untuk mengerjakan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dapat kita bersama menghidupkan kehidupan. Mudah-mudahan hari kita pada hari ini mudah-mudahan dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan bersama kita di dalam halakah ilmu majlis ilmu perbincangan. Tanyalah ustaz biar tahu, jangan keliru supaya kita dapat sebaik Baik mungkin yang dapat kita gunakan dalam kehidupan kita ilmu yang bermanfaat input yang menarik dan juga setiap mutiara kata yang akan dikongsikan oleh bintang ilmuwan kita sebentar sahaja lagi sedang penonton perbincangan tanya ustaz ini berkenaan dengan hadis dan juga amalan tentang satu topik yang kita risau apabila tiba di akhir zaman yang mana mungkin hari ini banyaknya kekacauan yang berlaku di atas muka bumi dan juga mungkin ada sesuatu celah ataupun tonpok hitam sudah tiba pada agama kita. Sehinggakan ada sesuatu yang patut diperbaiki dan patut untuk diperbetulkan dalam masyarakat Islam kita khususnya, sudah tentu dan sudah pasti hari ini perbincangan berkenaan dengan pembaharu agama ataupun disebut sebagai setiap 100 tahun usia dunia akan timbulnya seorang mujadid ataupun mereka yang memperbaharui agama, mempercantikkan kembali agama Islam yang suci. Baik, sedang penonton, hari ini kita akan bersama dengan bintang ilmuwan Al-Fadil Ustaz Muhadir Haji Jul untuk perbincangan kita. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. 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 Selamat bertemu kembali Ustaz. Alhamdulillah. Biasanya kita kalau bergandingan, Selalu fik solat. Hari ini kita akan bincang berkenaan dengan hadis dan amalan. Sekali lagi saya sebutkan kepada penonton semua anda sedang menyaksikan. Tanyalah Ustaz perbincangan hadis dan amalan tentang topik pembaharu agama. Jadi Ustaz, ya tentang pembaharu agama ataupun biasa disebut sebagai mujaddid. Hmm. Mungkin kita nak tahu dahulu perkataan asalnya ataupun kenapa disebut sebagai pembaharu agama hmm. ataupun mujaddid tersebut. Sila website. Baik. Syukran jazilan al-Fadil Dai Azreen. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Uh, mujaddid itu satu perkataan yang berasal dari perkataan tajdid. Tajdid adalah pembaharuan. Hmm. Jadi mujaddid tokoh yang membaharukan ataupun tokoh pembaharuan ataupun pembaharu. di sini merujuk kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wa baraka wasallam, "Inna Allah yab'atsu li hadhihi al-ummah ala ra'si kulli mi'ati sanah man yujaddidu laha dinaha." Sesungguhnya Allah akan membangkitkan untuk umat ini untuk umat ini khusus umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada setiap akhir setiap penghujung 100 tahun iaitu seseorang yang akan mentajdidkan agamanya mentajdidkan agama memperbaharui agama bermaksud mengembalikan balik seperti yang disebut di dalam kitab Aunul Mauud iaitu Uh, kitab uh, Aunul Ma'bud, kitab yang terkenal, uh, menyebut Tajudid dalam erti kata ada nanti sosok tubuh uh, seorang uh, ulama secara uh, lebih khusus akan memperbaharui agama ini dengan mengembalikan uh, pengajaran, uh, pemahaman, pengamalan kepada seperti yang apa yang asal di dalam Al-Quran dan Hadis. Yeah. Yang kedua memperbaiki apa yang kurang ataupun apa yang sudah ditinggalkan oleh umat dalam pegangan, dalam amalan yang sebenar, lalu diperbaiki. Bermakna ada dua curi besar dalam tajudid ini. Satu, memperbaharui kembalikan balik pengajaran ataupun amalan itu kepada yang sebenar seperti yang diajar dalam Quran dan Sunnah. Yang kedua, kalau ada kelompongan ataupun kalau ada sesuatu yang salah mm -hmm. maka dikembalikan balik kepada yang benar. Jadi ada dua ciri besar dalam Tajdid ini dan yang mentajdidkan ini itulah yang namanya Mujaddid. Dan Mujaddid ini uh, punyai uh, suatu ciri yang uh, istimewa uh, sehingga disebutkan oleh uh, Nabi saw sebagai mentajdidkan. Ini bermakna. Kita kembali kepada rahmat Allah kepada umat ini tidak ditinggalkan begitu sahaja melainkan ada panduan panduan yang asal daripada para nabi dan rasul pada rasul-rasul dan nabi-nabi itu mengajar umat ketika sampai nabi dan rasul yang terakhir nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas baginya tidak ada lagi nabi. Uh -huh. Nah, an-nahatul nabiin la nabiyya badi. ...aku penutup kepada seluruh para Nabi, tidak ada Nabi lagi selepas itu. Jadi selepas itu. Ya. Jadi Allah tidak akan tinggalkan umat ini, Ustaz Azrin dan lain-lain... ...dalam keadaan begitu sahaja, tidak. Sebab sudah pasti ada cabaran sepanjang zaman untuk Betul. agama ini... ...yang menyebabkan nanti agama yang asalnya sebegini... ...pengajarannya, etiketnya, pengamalannya... ...mungkin sedikit lari daripada yang asal... Ah, lalu Allah tidak tinggalkan umat ini sebagai rahmat daripada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, Allah yang bersifat rahman dengan rahim datangkan. Tapi tak datangkan Nabi dah. Sebab yang terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu didatangkan para mujadid. Iaitu pada setiap seratus tahun. Itu disebutkan oleh para alim ulama. Seratus tahun itu, itu merujuk daripada hijrah. Hijrah Nabi sehingga yang kita bicarakan sekarang adalah merujuk kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baik. Dan disebutkan tadi dalam hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, mafhumnya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengutuskan untuk umat ini setiap 100 tahun orang-orang yang memperbaharui agama ini daripada segala penyimpangan ringkas hadisnya tetapi mengetuk pintu hati untuk berfikir setiap 100 tahun akan ada seorang ataupun sekumpulan manusia hmm. yang datang kepada kita untuk memperbetulkan setiap kesilapan dalam perkara agama. Baik, um, Asfali Ustaz, ya. sebelum kita ambil soalan di Facebook, satu soalan dulu sebagai membakar semangat untuk penonton-penonton di luar sana. Kalau disebutkan para ulama' sebelum akhir zaman akan ada ramainya yang mengaku Nabi dan palsu hmm. dan apabila juga nak tibanya akhir zaman akan muncul dahulu lebih ataupun kurang 40 dajjal palsu barulah akan timbul yang sebenarnya dan kalau juga kita sebutkan sebagai mujadid ataupun pembaharu agama ini adakah mungkin juga akan timbul dahulu yang menyimpang, yang menipu dan seolah-olah menampilkan dirinya dia kata saya sebagai pembaharu agama saya datang ni nak memperbetulkan kesilapan dalam agama kita, itu adalah yang palsu yang di hujungnya baru hmm. yang benar mungkin ataupun hmm. tidak, pandangan Ustaz untuk Akhir Zaman ini? Baik, uh, soalan yang baik uh, Akhir Zaman memang itu uh, lumrah berlaku uh, Sebab itu kita sebutkan tadi uh, Allah akan membangkitkan setiap 100 tahun Iaitu uh, setiap satu abad uh, Orang okay. yang akan mentajuditkan agamanya Mengembalikan balik pemahaman sebenar pada yeah. agama Yang kedua kita sebut tadi Untuk membetulkan mana-mana kelompongan Mana-mana sesuatu ajaran yang tidak benar Sudah pasti ada di sana cabaran-cabaran Ustaz Azrin yang hmm. orang mendakwa begini begitu hmm. mengajarkan agama begini begitu dalam atas nama agama sudah pasti ada. Yeah. Itu cabaran nah. Karena itu antara hikmahnya Allah membangkitkan setiap 100 tahun ini ini membetulkan balik yeah. yang disalah yang disalah -silap faham tadi itu. Hmm. Baik, terima kasih Ustaz untuk pencerahan berkenaan dengan persoalan itu dan kita buka tirai untuk kita ambil persoalan-persoalan dari sahabat-sahabat kita di Facebook rasmi tanyalah Ustaz. TV3 untuk sama-sama kita rungkai satu persatu. Baik, soalan pertama dari sahabat kita Ruby Abu Bakar Ruby. Katanya, Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Ustaz, apakah benar setiap 100 tahun akan lahirnya seorang mujadid dan uh, buat umat Islam dan dari manakah beliau berasal serta ciri-cirinya? Terima kasih kepada sahabat kita Puan Ruby untuk soalan ini. Saya serahkan kepada Al-Fadu Ustaz untuk pencerahannya. Daripada mana dan juga ciri-cirinya. Silakan. Masya-Allah, uh, sangat bagus soalan daripada Ruby tadi. Memang uh, hadis tadi kita sebut riwayat al-Imam Abu Daud, al-Imam al-Hakim, al-Imam uh, at-Tabarani setiap 100 tahun selepas hijrah maksudnya. Uh -huh. Yaitu selepas kewafatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wa baraka wasalam dan tahun itu adalah tahun hijrah. Uh -huh. ha, jadi dikira daripada tahun hijrah. Uh, pasti akan ada Allah akan um, akan bangkitkan uh, seseorang. Bila disebut seseorang di sini dalam hadis menggunakan perkataan man yujad dilulaha, man yujad dilulaha. Man di sini isi mausul. Bila disebut isi mausul dia itlaq. Bila itlaq sama ada dia individu ataupun kelompok. Sebab itu sebahagian uh, kecil ulama jumhur mengatakan setiap seorang setiap 100 tahun ini seorang tapi jumhur tapi sebahagian ulama mengatakan tak semestinya seorang antaranya al imam ibnu hajar al asqalani dalam kitabnya fathul bari bi syarhi sahih al bukhari al imam ibnu kathir dalam kitabnya al bidayah wan nihayah al imam al zahabi dalam kitabnya tarikh al islam al imam al munawi al imam an nawawi juga mengatakan begitu jadi, kalau ada pendapat ulama' yang mengatakan setiap 100 tahun itu seorang, itu pendapat jumhur. Hmm. Kalau ada yang mengatakan bukan seorang, malah mungkin dalam 3-4 orang, hmm. itu pendapat sebahagian ulama' sahih kedua-duanya. -dua Tapi, Ustaz, kalau nah. kita tengok dalam uh, maksud hadis tadi, hmm. disebutkan akan diutuskan orang-orang. Hmm. Maksudnya, ramai itu orang-orang. Hmm. Uh, man. Man oh, tadi itu uh, uh, disebutkan dalam hadis kita bacakan tadi, hmm. al ra'si ra kulli mi'ati sanah man. Hmm. Ah, man man yujad dilulaha dina man hmm. di sini adalah isi mausul hmm. bila isi mausul dia itlaq kalau kita mengaji bahasa Arab nah bila itlaq Baik. itu umum Faham. umum itu maksudnya seorang boleh seorang boleh ramai pun boleh ha tu kalau jumhur seorang ha hmm. kalau sebahagian pendapat ulama ada lima yang saya sebutkan tadi mengatakan ada lebih daripada seorang tadi ditanya tentang khusus ciri-ciri hmm. Mai daripada mana? Mai daripada mana? Mai daripada mana? <laughs> Dia tak ada mai daripada, mana? <laughs> mai daripada mana? -mana. Adakah kota dan mai daripada mana-mana pun tak apa. Asalkan dia memenuhi ciri-ciri ini. apakah ciri-ciri itu? Disebut secara khusus oleh Al-Imam Musayuti. Beliau mengambil pendapat Al-Imam Ibn Ziyad dalam kitab Ghayatu Takhlisil Murad Fi Fatawa Ibn Ziyad. Apa kata Al-Imam Ibn Ziyad? Wa min syurutil mujaddid termasuk di antara syarat-syarat mujaddid hmm. antamudil mi'ah hendaklah berlalu dulu 100 tahun. Hmm. Ha kalau tengah-tengah tak dinamakan mujaddid. Hmm. Kalau di uh, apa penghujung ya uh, ia, iaitu 100 tahun itu. Ustaz hmm. minta masa saya menjelaskan sekejap. Ya. Maksudnya uh, uh, kita ambil pada yang awal tadi hmm. dia tanya dia kata uh, datang daripada mana tak semestinya walaupun di mana-mana. Yeah. Uh, tak semestinya di tanah Arab, tak Betul. semestinya belah-belah lembah uh, timur tengah sana. Hmm. Yang pastinya di mana-mana pun tapi tetap dengan ciri-ciri yang ada tersebut. Betul. Ciri yang pertama adalah selepas 100 tahun Betul. perjalanan Betul. Betul. Uh, time Betul. selepas hijrah hmm. itu. Baiklah sebelum kita sambung untuk ciri-ciri no. yang seterusnya, kita nak beri ruang dahulu untuk kita berfikir seketika di mana kita adakah sudah sampai 100 tahun ataupun belum. Jadi kita rehat seketika. Kembali selepas ini, sebab tanya lah ustaz biar tahu jangan keliru, jangan ke mana-mana. 对。 Terima kasih dan terima kasih kita teruskan perbincangan kita di dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru bersama dengan bintang ilmuwan kita Al-Fadi Ustaz Muhadir Haji Jul dengan penonton-penonton semua bersama dengan kita pada ketika ini walaupun di rumah tapi bahang suasana penonton tetap terasa sampai ke studio kami di tanyalah ustaz untuk perbincangan berkenaan dengan mujaddid akhir zaman ataupun disebut sebagai pembaharu agama yang nak memperbaiki setiap daripada cacat dan celanya bukan pada agama tersebut ...tapi pada pengamalnya umat Islam pada ketika ini yang melakukan ada penyimpangan di dalam melaksanakan amalan dan juga tindakan di dalam agama. Baik, sedang menonton, kalau tadi kita ada sebutkan berkenaan dengan bagaimana yang disebut, mujadid tersebut, dia tak kisah datang daripada mana. Tak kisah, tetapi asalkan dia menepati ciri-ciri yang akan disebutkan oleh Al-Fadi Ustaz sebentar lagi. Ciri yang pertama disebutkan tadi adalah dia datang selepas ataupun ketika genap 100 tahun usia timeline dengan izin jangka jangka garis masa tersebut selepas daripada hijrah bagi Nabi SAW. Silakan Ustaz. Ciri yang pertama yang disebut oleh Al-Imam Ibn Ziyad dalam ya. kitab yang ditulis oleh Al-Imam As-Suyuti Ghayatu Takhlisil Murad Fi Fatawa Ibn Ziyad uh -huh. Yang pertama, adalah antamudil mi'ah berlalu 100 tahun iaitu 100 tahun selepas kewafatan bagi Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wa baraka wasallam iaitu dikira daripada hijrah tu 100 tahun. Yang kedua wayan suru sunnah fi kalamihi menolong sunnah iaitu agama dalam kalam dia. Ketika berbicara itu semua untuk menolong agama ini membenarkan kembali na ajaran-ajaran yang barangkali sudah di uh, uh, sudah di uh, se oleh sebahagian orang dan orang sudah jauh daripada pengamalan agama hmm. maka dalam kalam iaitu menolong untuk agama ini iaitu menolong sunnah yang ketiga wa ayyakuna jami'an likulli fann dia mulim iaitu memenuhi semua fan ilmu uh, ilmu yang berkaitan dengan ilmu agama ilmu agama pula dengan ilmu aqidah, ilmu fiqah, ilmu tauhid, dia mulim. Setiap fan ilmu itu dia menguasai. Walaupun nanti dibahaskan ulama, tak semestinya semua fan ilmu, ha. tapi ini yang disebutkan ulama itu punyai pendapat yang berbeza. Yang keempat, wa kaunuhu fardan kama huwa al-mashhur fil hadith wa indal jumhur. Ha, ini. Ha, hendaklah orang itu satu saja. Bermaksud 100 tahun tadi itu cuma seorang saja. Ha, mengikut pendapat al imam Ibn ziyad dan beliau mengatakan pendapat ini masyhur dalam hadis dan mengikut uh, ulama bila disebut uh, masyhur maksud ada pendapat lain yang kita sebutkan tadi uh, ada yang mengatakan tidak semestinya seorang tetapi ramai uh, jadi itu antara ciri-ciri uh, seorang mujaddid itu bermakna dia mestilah seorang yang islam yang kedua dia seorang yang punya ilmu dan ilmu itu ilmu tiga yang basic mesti dikuasai ilmu aqidah dan aqidah itu mesti aqidah ahlu sunnah wal jama'ah sebab inilah aqidah yang benar sehingga disebut di dalam kitab ittihad Sadatil Muttaqin Fi syarh Ihya' ulumuddin Al-Imam Syekh Murtada Az-Zabidi menukilkan apa yang disebutkan oleh para alim ulama Iza utliqa ahlu sunnah wal jama'ah Fal muradu bihim al-ashairah wal maturidiyah Apabila diitlaqkan ahlu sunnah wal jama'ah mereka lah kumpulan-kumpulan pengikut pengikut al-Imam Abdul Hassan al-Ashari dan al-Imam Abu Mansur al-Maturidi. Jadi mesti orang ini orang ahlu Sunnah wal Jamaah. Ya. kemudian orang ini kalau berbicara itu menolong agama. Uh -huh. Kemudian orang ini masyhur seorang tetapi pendapat lain mengatakan lebih. Itu antara ciri-cirinya. Uh -huh. Jadi tidak mengira seseorang itu apakah <tuh> orang Arab ataupun orang Ajam ataupun di negara Arab ataupun negara luar daripada Arab. Baik. Ustaz, um tadi kita sebut berkenaan dengan empat ciri-ciri Mujadid yang disebutkan sebentar tadi, berlalu 100 tahun membela ataupun membawa agama yang seterusnya hebat di dalam semua ilmu, keseluruhan ilmu. ...dan seterusnya yang datang itu adalah seorang sahaja. Mm -hmm. Ataupun mungkin juga ada yang berpendapat... ...yang datang itu adalah bukan seorang tetapi satu kumpulan... Mm -hmm. ...tapi juga boleh disebutkan sebagai seorang sahaja yang datang. Saya semakin lama semakin rasa macam nak tahu, nak tahu... nak tahu ...dan nak tahu lagi siapa yang disebutkan sebagai mujadid tersebut. Dan mungkin sebelum kita ambil soalan di Facebook... ...satu soalan untuk Al-Fadli Ustaz berkenaan dengan... ...ciri-ciri mujadid sebentar tadi. Ada juga yang menyebutkan katanya... Akan keluar mujadid ini selepas daripada adanya dua panji. Hmm. Jadi mungkin Ustaz ada komen sedikit berkenaan dengan apa yang dimaksudkan dengan panji tersebut. Hmm. Dan juga benar ataupun tidak akan keluarnya selepas daripada dua panji. Mungkin pendapat ini mungkin daripada hadis ataupun daripada mungkin kata ulama. Hmm. Sedikit komen dari Ustaz. Silakan. Baik. Uh, kalau mengikut keumuman hadis, yeah. uh, tidak ada tanda-tanda yang disebutkan seperti itu. Hmm. Yang penting berlalu ala raqsi kulli mi'atisanah iaitu penghujung sahaja 100 tahun itulah dia nah ada yang disebut qaran qaran itu adalah abad abad itu adalah 100 tahun ada yang dipanggil huqbah huqbah ini 70 tahun 70 setiap 70 tahun huqbah ini huqbah nah atau amdhiya huqba dalam surah al-kahfi nabi Musa alaihi salam ketika baginda ingin mencari seseorang yang lebih alim daripada beliau itulah Nabi Khadir beliau beliau mengatakan au amdi hukuba aku akan terus mencari walaupun dia hukuba hukuba ni 70 tahun ah itu maksudnya orang menuntut ilmu kena panjang-panjang tahunnya Ustaz Azrin bukan sikit-sikit baru dapat ilmu yang tahqiq jadi tidaklah disebut dengan dua panji sebegitu hmm. itu. ada yang mengatakan panji itu datang daripada timur Bani hmm. Tamim dan sebagainya itu ada kaitan dengan urusan akhir zaman wow. nah jadi di sini adalah umum jadi setiap sahaja 100 tahun penghujungnya maka akan adalah cuma yang ada itu seorang ke lebih ke itu ada kulihal sehingga ulama mengatakan kenapa dikatakan cuma seorang hmm walhal ulama itu ramai sekali menguasai ilmu itu, Masya Allah luar biasa. Dalam bidang dan disiplin ilmu yang pelbagai. sehingga mereka memberi satu kaedah. Dan kaedah ini diguna pakai dan ada juga yang uh, tidak mengguna pakainya. Tapi jumhur dan kebanyakan mengguna pakai sebegini. Iaitu orang yang dikatakan sebegini setelah berlalu 100 tahun dan meninggalnya di awal kurun. sehingga nanti kita akan sebut Uh, antara dua yang terawal yang disepakati ulama kalau yang pertama uh, iaitu khamisul khalifah khalifah yang kelima siapa dia khalifah umar bin Abdul Aziz beliau berketurunan sayyidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu taala anhu beliau meninggal tahun 101 ha uh, sehingga dikatakan uh, meninggal 101 tu dah habis 100 tahun uh, di hujung tu ha uh, sebab itu dikatakan beliau mujaddid sehingga yang kedua dikatakan dan ini eh, hampir ittifaq ulama adalah al-Imam As-Syafi'i Imam Asy-Syafi'i hmm. meninggal pada tahun 204 ha, dia di awal-awal begitu tu ha, sehingga ulama bagi kaedah siapa-siapa yang meninggal di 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 di, di awal apa ni kurun ataupun abad maka mereka lah yang disebut sebagai mujaddid sehingga nanti Yusuf Azrin dan semua kita akan sebut beberapa nama ulama nama mujaddid yang disebut dalam beberapa kitab yang kematian mereka semua di awal tahun di hmm. awal tahun sehingga itulah antara cara untuk kita kenal orang itu adalah mujaddid hmm. ha. baik itu jawapannya. Bukanlah disebutkan mesti ada dua panji itu Barulah dia uh, keluar ya, Ataupun timbulnya mujadid tersebut Itu adalah mungkin sangkaan Ataupun bayangan semata-mata Baik, soalan seterusnya di Facebook Dari sahabat kita, Sahziatul Sidi. Assalamualaikum Ustaz Ada dua perkara di sini Disebutkan yang pertama Mujadid secara stimologi Iaitu pembaharu pembaikan Pada kerosakan yang ada pada kaum Muslimin Maka soalan saya Akhir zaman kini Bagaimana untuk kita mengenali seorang itu sebagai mujadid? Ini kerana fitnah akhir zaman tak kala membuat muslimin terkeliru. Pada seseorang itu apabila membuat kebaikan namun sebaran fitnah lebih-lebih di media sosial. Menjadi penampakan seseorang itu buruk di mata masyarakat dan membuat orang ramai tidak mempercayainya. Mohon pandangan Ustaz, terima kasih. Terima kasih juga sahabat kita, Sahziatul sidik untuk soalan ini. Silakan Ustaz. Soalan uh, Sahziah Tuan Siddiq uh, Akhir zaman ini uh, Siapakah mujaddid? Uh, ini pun satu persoalan besar juga Ustaz Azrin Sebab uh, Tidak secara pasti Keseluruhan ulama ataupun kebanyakan ulama mengatakan sifulan sifulan. Yeah. Uh, bagaimanapun memang ada, memang ada. Nah, kalau kita nak sebut memang <coughs> ada uh, sebahagian ulama mengatakan sifulan sifulan memang ada. Uh, cuma tidak seperti yang ditulis dalam kitab-kitab ulama yang terdahulu. Kita akan sebutkan ada 12 orang yang itu kebanyakan ulama mengiyakannya. Adapun yang selepas itu ada yang khilaf tentangnya. Malah kalau kita bicarakan ada Mazhab Syafi'i mengatakan sedemikian semikian. Mazhab Hambali, Maliki, Hanafi pun begitu juga setiap daripada ulama-ulama yang berfahaman bermadhab mereka. Alakulihal, uh, Mujadid ini mesti ada ciri-ciri yang kita sebutkan tadi itu. Yeah. Mesti berlalu dahulu seratus tahun dan orangnya orang yang saleh, menguasai ilmu uh, fardu ain dan uh, ilmu yang lain dan orang itu mesti orang yang menolong sunnah. Bila menolong sunnah, mesti akidahnya benar. Kemudian orang itu uh, sama ada seorang ataupun tidak. Uh, berbalik kepada fitnah ataupun apa yang berlaku sekarang ini, mm -hmm. orang itu memang baik. Yeah. Uh, tetapi dalam media sosial dan yang lain-lain mengatakan begini begitu sehingga orang yang baik itu dianggap sebagai macam tidak baik pula. Ini fitnah akhir zaman. Saya terkesan dengan apa yang disebut oleh guru kami Al Habib Zain Ibn Ibrahim Ibn Sumaid, hafizahullah wa ra'ah. Masih hidup lagi Ustaz Azrin, berumur sudah sesepuh, berada di Al Madinah Al Munawwarah. Sudah alim sesepuh. Sesepuh, sesepuh <laughs> ni. Maafkan saya. Sesepuh ini bahasa Indonesia oh. yang dah berumur tua. Oh, ya, um, yeah, Saya sesepuh. Saya tak nombor berapa tu. <laughs> nah, maksudnya, orang yang sudah berumur. Ya, berumur. Alhamdulillah, Al-Faqir berkesempatan beberapa kali jumpa beliau. Beliau okay. uh, dipanggil dengan Al-Shafi'i Al-Sari. Imam Syafi'i kecil. Uh, kalau zaman sebelum ini, uh, Al-Imam uh, Syekh Ramli As-Saghir Ha, itu dikatakan Asyafi'in Saghir Imam Syafi'i Kecil uh, Kalau zaman sekarang dikatakan beliau uh, Asyafi'in Saghir kerana keilmuan beliau Al-Habib Abdul Qadir Ibn Ahmad As-Saqqaf Al <coughs> mengatakan Al-Habib Zain menghafaz uh, Furuk Masail Bukan Masail saja dalam dalam fiqah Tapi furuk yang lebih mendalam lagi uh, Beliau pernah menyebutkan Kalam Ahlu Hadha Zaman Kalam perkataan-perkataan komin ...orang zaman sekarang. Zaman kita sekarang... ...la yu'tabar. Tidak mu'tabar. Maksudnya, kerana zaman dulu, seazrin, kalau orang berbicara... ...dilihat siapa orang yang berbicara. Unzur maqal wa la tanzur manqal. Lihat siapa yang bercakap, jangan lihat apa yang dicakap. Walaupun satu segi apa yang dicakap itu memang ada benar juga... ...walaupun kita tidak lihat siapa orang itu. Tapi orang dahulu lihat siapa yang berkata. Kalau itu orang yang fasik, kita tak boleh nak pegang terus... Ya ayuhallazina amanu in ja'akum fasiqun bina'in fatabayanu kena kena tabayun dahulu tambah lagi zaman sekarang kerana itu kata beliau orang zaman sekarang sudah kurang fiqah sudah maaf banyak yang fasik sehingga kalau mereka komen itu tak semestinya betul ha tu yang kata tadi kalam tu tidak muktabar kalam itu tidak diambil sebab yang menulis dekat media sosial itu mohon maaf tadi disebut itu kadang-kadang siapa orang itu bukan ulama pun Bukan orang yang fiqah pun. Sehingga kalau mereka itu tidak muktabar Karena itu. Jangan dilihat komen itu. Tetapi lihat apa komen alim ulama terhadap seseorang itu. Sebab itu kata alimah Musyayuti menambah satu lagi syarat. Yang dikatakan mujadid itu mestilah ramai di kalangan orang-orang saleh, orang baik, orang alim. Mengatakan dia mujadid. Bukan komen-komen dekat media sosial atau whatever tu. karena itu zaman kita ini bukan zaman fitnah tapi zaman fitnah fitnah. Bukan zaman fitnah tapi zaman fitan dengan keberadaan alat-alat telekomunikasi yang canggih itu. Sebenarnya tidak salah malah kita berbicara ini pun menggunakan teknologi. Tetapi begitulah ramainya orang-orang maaf yang fasik, orang-orang yang tidak fiqah mengomentari ulama-ulama yang sebenarnya orang itu orang yang baik tapi dipandang tidak baik dek kerana komen-komen itu. Hmm. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Amin amin. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita. Betul kata Ustaz sebentar tadi kita melihat seseorang itu baik-baik saja hmm. tetapi apabila datang komen-komen yang kita pun tak tahu daripada mana sumber dan asalnya, maka kita pun mula ter ter terpengaruh dengan komen-komen tersebut sehingga menyebabkan kita pula bersangka buruk kepada seseorang. Baik, saudara penonton berehat seketika. Kembali selepas ini bersama tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru terus bersama kami. Subhanallah. Terima kasih saya ucapkan kepada semua penonton. Mungkin ada yang baru menyaksikan kita pada pagi ini perbincangan berkenaan dengan pembaharu agama yang sudah tentu dan pastinya ada lima syarat yang patut dipenuhi. Yang pertama adalah tibanya dia selepas daripada garis masa 100 tahun. Selepas itu membela sunnah dan juga memperbetulkan agama. Yang kedua, faqih hebat di dalam ilmu, paling tidak tiga yang asas itu. Dan seterusnya adalah dia datang dalam keadaan seorang dan mungkin juga ada perbincangan lain mengatakan satu kumpulan. Dan yang kelima adalah ramai kalangan para ulama yang menyebutkan bahawa dia adalah sememangnya seorang yang disebut sebagai mujadid ataupun pembaharu agama. Baik, sudah menonton. Teruskan perbincangan kita. Mari kembali untuk sama-sama kita memanfaatkan hari yang berbahagia kita. Dan kita ambil soalan seterusnya dari sahabat kita, Sirna Sirna. Katanya Assalamualaikum Ustaz Soalan saya Adakah hadis ini memberi peringatan kepada kita Bahawa sekarang ini kita berada di situasi yang sangat membimbangkan Di mana Al-Quran dan Sunnah telah terpesong jauh dari landasan hidup Banyak kerosakan yang telah dilakukan Dan kedatangan mujadid untuk membawa kita kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Mohon penjelasan ustaz. Terima kasih. Terima kasih juga sahabat kita Sirna Sirna untuk soalan ini. Silakan ustaz. Baik. Soalan yang sangat bagus, satu keinsafan. Ya. Soalan yang menunjukkan uh, uh, bersungguh uh, supaya ya. jangan agama ini dipermainkan. Ya. Sebab memang asal datang ke, ke kedatangan mujaddid ini satu untuk mengembalikan balik ajaran al-Quran dan sunnah yang benar. Yang kedua, memperbetulkan. Nah, jadi apakah kerana dua ini maka akan datangnya mujadid? betul betul cuma bila datangnya itu setiap selang 100 tahun nah, itu nah jadi apa yang berlaku zaman kita ini sebenarnya juga berlaku sebelum ini nah, kenapa sebab memang apabila berlaku sesuatu ajaran yang terpesong nah sunnatullah memang begitu sejak awal lagi Allah datangkan para nabi dan rasul membetulkannya Nah kita lihat ada satu pendapat 124 ribu orang nabi, ada 313 pendapat masyhur, ada kata 314 satu pendapat, 315 satu pendapat rasul tujuannya untuk membetul untuk mengembalikan balik ajaran al-Quran dan Sunnah tadi itu... dan memperbaiki mana-mana yang tidak benar ajaran amalan ketika itu sehinggalah datang yang paling akhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baru datang mujaddid selepas itu bermakna yang dikatakan penyelewengan ketidakbetulan pemahaman yang sesat dan salah itu adalah lumrah pada setiap bani setiap zaman kerana itu kita pun begitu juga jadi apakah kita risau sebenarnya kita tidaklah risau dalam erti kata memang akan datang mujadid. tetapi dalam nak tunggu 100 tahun ni siapa orang tu? Nah akan ada ulama-ulama ha, kita, akan ada ulama-ulama. Cuma ulama lain mengatakan walaupun mereka ini hebat dengan ilmu, ketrampilan, kehebatan dengan kewibawaan, mereka tidak dipanggil mujaddid. Mengikut pendapat yang pertama, sebab Mujaddid itu hanya meninggal di awal Quran, ha, begitu. Nah, di akhirnya, di akhir meninggalnya itu. Tapi meninggalnya di awal Quran, baru disebut sebagai atas nama Tasmiyah penamaan. Nah, ha, jadi yang itulah namanya Mujaddid. Adapun kalau berlaku kerusakan sebegini, pasti akan ada ulama-ulama sepanjang zaman tinggal lagi mengikut pendapat ulama yang pertama tidak dipanggil Mujaddid, tapi mungkin pengislah. Nah orang yang mengislahkan orang yang memperbaikkan mujaddid ini memang special Kerana tadi dia uh, meninggal di awal kurun tadi. Itu. Nah jadi kita uh, tidak perlu risau sangat sebab akan ada setiap zaman para alim ulama akan membetulkan keadaan ini cuma penamaan saja bukan mujaddid barangkali musleh mm -hmm. ataupun uh, yang lain-lain. Nah. Mm -hmm. Baik musleh itu yang mm. ...ada pada sepanjang zaman yang hmm. memperbetulkan agama. Tetapi yang kita bincangkan hari ini adalah berkenaan dengan... mujaddid hmm. yang memperbaharui agama. Yang memperbetulkan lain dan juga yang memperbaharui itu lain. Hmm. Pak Ketua Orang hari ini dia kata macam inilah, dia datang untuk apa kata orang memperbetulkan ataupun servis kembali hmm. mungkin kereta tu dah jalan lama jauh kan hmm. mungkin dah ada yang datang untuk memperbaiki tayarnya pecah okay? tukar minyak sana tukar minyak sini tapi yang di hujung itu adalah untuk refresh kembali betul. apa yang tidak betul ataupun tak kena dalam agama tersebut ya baik seterusnya Soalan dari sahabat kita Nurul Hidayah Saifuddin. Katanya, Assalamualaikum Ustaz. Adakah pembaharu agama itu mengikut era perkembangan teknologi? Bagaimana Islam menerima keadaan ini di era teknologi dengan hukum Islam? Apakah fungsi pembaharu agama di saat era perkembangan teknologi ini? Sekian terima kasih. Terima kasih juga sahabat kita Puan Nurul Hidayah Saifuddin untuk soalan ini. Nah. Betul juga Ustaz. Adakah hmm. dia datang membawa yang lama hmm. ataupun untuk diperkenalkan yang lama itu kepada yang baru hmm. ataupun dia cuba untuk datang buat kata orang putih hmm. adapt. <laughs> Wah <Wow>, betul sat <laughs> <tak>, eh <laughs> bak kata orang putih dia ini cuba untuk Sahi. menyesuaikan Sahi. diri ya Sahi. dengan dengan keadaan tersebut. Silakan ustaz. Okay. Alhamdulillah soalan yang sangat baik. Uh, kita harus faham yang dimaksudkan dengan <coughs> mujaddid ini memperbaharui agama. Yeah. Agama masuk kata dari segi uh, amra diniha. Uh, urusan agama. ...urusan agama itu lebih terjurus kepada tiga tadi itu. Aqidah, fiqah dengan tasawuf. Ada pun tentang teknologi, itu memang ada sebahagian kecil... ...mengatakan bahawa tak semestinya mujadid itu datang... ...daripada golongan agama ini. Mungkin dia pengislah masyarakat, maka dia seorang ahli politik... Ataupun dia seorang yang memperjuangkan agama, mungkin Orang juga teknologis, teknologis, ya. juga mungkin juga seorang yang berjuang dengan agama dipanggil pejuang, mungkin juga itu juga mujaddid. Tapi pendapat ini pendapat yang pendapat yang tidak masyhur. Ada pendapat sebegitu, pendapat mujaddid yang mengatakan mujaddid memang mesti dalam bab ilmu agama. Apa kaitan dengan teknologi? Teknologi itu sesuatu yang memang tidak boleh untuk kita tolak. abaikan, tolak. Memang akan berlaku nah setiap zaman malah zaman yang kita hidup sekarang ini masya-Allah zaman AI dikatakan itu tidak boleh ditolak establishment itu tetapi bagaimana pandangan agama terhadap teknologi ini itu yang penting sebab itu perlu orang yang sebegini yang dikatakan mujaddid ini maka dia seorang yang ahli agama tapi dia memberi pandangan dalam bab kedoktoran dalam bab Teknologi dalam bab ketenteraan, dalam bab ekonomi, dalam bab sosial. Tetapi pandangan itu pandangan daripada seorang yang punyai uh, world view ataupun pandangan yang yang yang, yang meluas. Uh, apa uh, kaitan uh, agama uh, teknologi dengan agama tadi itu? kepesatan modernisasi dengan agama itu. Uh, jadi supaya jangan ia lari, biar ia seiring paralel. Jadi dia tidak lari kemodenan itu, teknologi itu dengan apa yang dimahukan oleh agama. Silakan sahaja. Umpama, naik kereta kapal terbang. Dalam bab agamanya seperti mana? Ada doa naiknya itu. Ada kepasrahan kepada Allah membaca doa musafir. Ketika di dalam kapal terbang contohnya, kita ingat Allah sebab dalam kapal terbang tu macam-macam boleh terjadi umpamanya. Demikian yang lain-lain. Jadi bermakna ia tidak mengikut teknologi. Tetapi zaman itu apabila ada teknologi, biar ada seorang pembaharu agama yang akan memberikan pandangan supaya teknologi ini tidak bercanggah dengan agama. Modernisasi ini tidak bercanggah dengan agama. Itu adalah tujuan ataupun peranan mujadid pada kurun ataupun abad itu. Baik, terima kasih Ustaz untuk hmm. jawapan daripada persoalan dari sahabat kita sebentar tadi. Yang disebutkan adalah mungkin... Uh, kata orang dia datang mungkin akan membawa yang lama untuk kita sesuaikan hmm. diri tetapi mungkin juga akan datang kata ustaz sebentar tadi datang daripada mungkin daripada golongan teknologi sendiri ataupun mungkin juga daripada bidang lain tetapi tetap ditunjangi apa yang di di, di disebutkan apa yang disampaikan itu adalah berdasarkan daripada landasan agama yang sebenar baik soalan seterusnya dari jura Azlin Sofian sahabat kita assalamualaikum ustaz Semoga kita semua dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Soalan saya, di manakah fasa kita sekarang? Sebagaimana yang pernah diperkatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan adakah kita umat Islam sekarang berada di zaman kejatuhan atau kebangkitan Islam? Mohon pencerahan uh, ustaz. Terima kasih. Terima kasih juga sahabat kita. Kita di fasa mana, ustaz? Masya-Allah. Soalan uh, juara Azlin Sofian di fasa mana kita ini? Hmm. Ini ada merujuk kepada hadis uh, tentang lima fasa yeah. kehidupan manusia itu, dan ini ada kaitan dengan peristiwa akhir zaman. Hmm. Nah, uh, jadi fasa kita ini uh, fasa uh, apakah fasa uh, keruntuhan Islam ataupun kebangkitan Islam? Fasa kebangkitan Islam. Uh, cuma di mana dia paling bangkit itu? nak bangkit itu memang itu satu lumrah ada jatuh ada bangun nah ada merudum ada naik kembali tetapi dalam fasa ini fasa kebangkitan Islam dalam rentetan kebangkitan itu memang akan ada lah kejatuhan ataupun kegagalan ataupun kejatuhan dan sebagainya maka kerana itu nanti kita akan bicarakan tentang mujaddid ini setiap 100 tahun jadi 101 100 kemudian 2 3 4 yang pasti Mujadid itu dia meninggal di awal kurun. Kalau kita sebutkan tadi yang awal, kita akan sebutkan insya Allah satu-satu selepas ini. Kalau Khalifah Omar bin Abdul Aziz meninggalnya tahun 101. Ya. Imam Syafi'i meninggal pada tahun 204 Hijriah. Abad yang ketiga dikatakan Al-Imam Ibn Suraj. Al-Imam Ibn Suraj meninggalnya tahun 306. Ha, kan itu di awal-awal awal ha, awal. ha, Jadi itu nanti kita akan sebutkan, insya Allah satu-satu siapakah mereka supaya kita tahu siapakah bagaimana rentetan zaman kita uh, seribu uh, zaman kita ini. Nah, maksudnya uh, kurun kita ini kita akan sebut satu-satu, insya Allah. Insya Allah ha. itu memerlukan. Uh sedikit masa ya eh, Ustaz berikan uh, kita berikan kepada Ustaz sementara ini untuk menyebutkan setiap 100 tahun itu adanya seorang mujaddid dan Ustaz ada senarai nama-namanya yang boleh dikongsikan kepada penonton sebentar sahaja lagi teruskan bersama kita untuk menyaksikan tanya lah Ustaz pada hari ini mendapatkan pencerahan berkenaan dengan mujaddid akhir zaman Sedang penonton jangan ke mana-mana berehat seketika kembali selepas ini bersama tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru menyampaikan sesuatu yang baru tetapi cuba untuk memperbetulkan apa yang sudah pun lama kita uh, amalkan dan kita lakukan khususnya dalam ibadat dan juga perkara-perkara agama mungkin ada menyimpang, mungkin ada diselewengkan. Sebab kata saya sebentar tadi, bukannya nak memperbetulkan agama tersebut tetapi nak memperbetulkan kita sebagai umat Islam yang menyebut kita sebagai Islam yang melaksanakan ibadat yang betul-betul mengamalkan ajaran Islam tetapi mungkin ada menyeleweng menyimpang kerana mungkin salah faham di dalam perkara agama. Baik. Kita akan teruskan perbincangan kita. Terima kasih diucapkan kepada semua penonton terus setia bersama dengan Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Baik, soalan di Facebook dari sahabat kita dari Puan Nur Asikin. Katanya, Assalamualaikum. Soalan saya Ustaz, Siapakah tokoh yang digelar sebagai mujaddid atau reformis yang perlu kita ketahui dengan lebih mendalam? Mohon pencerahan Ustaz, terima kasih. Terima kasih juga sahabat kita Puan Nur Asyikin sebentar tadi. Sesuai dengan permintaan Ustaz tadi, Ustaz kata nak sedikit masa untuk kita terangkan siapa sebenarnya yang disebutkan setiap 100 tahun ada seorang mujadid dan pastinya meninggal di awal kurun tersebut. Silakan Ustaz. Terima kasih, al kasih. Ustaz Azrin dan Nur Asyikin. Soalan tentang siapakah tokoh itu. Kita ulangi kembali, yang dikatakan mujadid itu adalah pembaharu ataupun reformist. Dan bila disebut mujaddid, dia berasal dari perkataan tajdid. Tajdid itu sendiri berasal dari perkataan jadid. Jadid itu maksudnya baru. Bila baru lawannya qadib, lawannya lama. Bermaksud ia ada kaitan dengan yang lama. sebab itu Al-Fadhil al Lusaz, Azrin tadi pun sebut sekali lagi. Bukan bahawa agama baru. Agama tu lama dah memang ada. Ha, cuma ajaran agama itu pemahamannya dah di, Uh, orang dah tak berapa nak amai dah. Ha, mai reformis ini mai kita kembali balik beramai. Yang kedua, amalan itu, kefahaman itu dah tak betul. Jadi mereka mai untuk membetulkan. Jadi dua ciri itu harus kita ingat. Satu, mengajak kembali untuk kembali kepada Quran dan Sunnah. Yang kedua, memperbetul mana-mana yang tak betul. Ha itulah antara tugas ataupun yang dibawa oleh mujaddid itu sendiri bukan bawa agama baru agama lama agama Islam tak ada tak ada masalah apa tapi pengamalan pemahaman daripada umatnya itu itu yang Allah datangkan mujaddid baik saya merujuk kepada tiga kitab yang ditulis oleh al-Imam Jalaluddin As-Suyuti beliau meninggal pada tahun 911 Hijriah dalam tiga kitab beliau secara khusus secara khusus beliau menulis tentang siapakah mujaddid ini dalam kitab Tanbi'ah biman yab'athu ala ra'si kulli sana kulli mi'ah ini satu perhatian untuk kita tahu siapa yang Allah bangkitkan pada penghujung setiap 100 tahun itu iaitu mujaddid beliau juga menulis kitab ghayatu takhlisil murad fi fatawa ibn ziyad mensyarahkan kitab yang ditulis oleh al-imam ibn ziyad dan beliau juga mengarang satu nazam menyebut nama-nama tentang mujaddid ini dalam nazam yang beliau sebut tuhfatul muhtadin bi asma'i al mujaddidin baik dalam kitab ini beliau menyebut sembilan mujaddid yang boleh kita rujuk siapakah mereka itu mengikut pandangan sebahagian ulama oleh kerana kita katakan pendapat yang kebanyakan ulama mengatakan mujaddid mereka meninggal di awal kurun Maka mujadid yang pertama untuk abad yang pertama adalah Khamisul Khalifah, Khalifah Umar bin Abdul Aziz, Khalifah Bani Umayyah kita sebutkan tadi berketurunan Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu. Dalam kitab Aunul Ma'bud itu ulama mengatakan sepakat mujadid yang pertama itu abad yang pertama beliaulah. Nah, beliau meninggal tahun 101. Ah tahun tu yang penting. Yang kedua Mujaddid abad yang kedua adalah Alim Quraisyin. Alhamdulillah Imam Syafi'i imam mazhab kita. Beliau meninggal tahun 204. Ah ha, meninggal yang di awal kurun tadi itu itulah yang dikatakan mujaddid mengikut pendapat kebanyakan ulama. Pendapat yang ketiga Uh, Mujadid yang ketiga Abad yang ketiga adalah Al-Imam Ibn Suraj Beliau meninggal pada tahun 306 Hijriah Pun begitu ha, pun begitu Ada juga pendapat lain mengatakan Beliau adalah Al-Imam Abdul Hasan Al-Ash'ari. Beliau meninggal tahun 324 Hijriah. Ha, bukan kan lari tarikhnya tadi itu. Mengikut sebahagian ulama. Nah ha, Itu adalah abad yang ketiga. Al-Imam Al-Nawawi dan Al-Imam Tajuddin al Subki mentarjihkan ha, uh, Mujaddid kurun yang ketiga itu adalah Al-Imam Ibn Suraj. Tapi Al-Imam Ibn Asakir. As Beliau mentarjihkan Al-Imam Abdul Hasan Al-Ash'ari. Itu pendapat ulama. Ada juga pendapat yang mengatakan Al-Imamun Nasai, iaitu penulis kitab sunan. Beliau meninggal tahun 303 Hijriah. Sesuai dengan kaedah yang mengatakan Mujadid ini meninggal di awal kurun dan seorang. Mujadid abad yang keempat adalah Al-Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. Ia Al-Imam Al-Ghazali. Beliau meninggal tahun 505 Hijriah. Baik. Uh, mohon maaf, uh, yang, yang keempat tadi. Nah? Uh, yang keempat, Al-Imam Abu Hamid Al-Isfarayini. Beliau meninggal tahun 406 Hijriah. Ada yang mengatakan Al-Imam Sahal Ibn Abi Sahal Al-Sa'luqi. Atau Al-Imam Abu Bakar Al-Baqillani. Meninggal tahun 403 Hijriah. Al-Imam ibnu Asakir, As seorang ulama besar dan seorang uh, ahli sejarah mengatakan... Uh, ...bahawa Al-Imam Al-Baqillani lah uh, mujadid kurun yang keempat. Kurun yang kelima barulah al-Imam Hujjatul Islam wa Barakatil Anam Zainuddin Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali ya Imam Al-Ghazali uh, mujaddid uh, di uh, abad yang kelima Untuk abad yang keenam al-Imam Fakhruddin Ar-Razi beliau meninggal tahun 606 Hijriah ada yang mengatakan al-Imam Ar-Rafi'i al beliau meninggal 632 623 Hijriah itu pendapat ulama yang mengatakan tak semestinya meninggal di awal kurun. Abad yang ketujuh Al Imam Ibn Daqiq Al aid meninggal tahun 702 Hijriah. Abad yang ke-8 Al Imam Sirajuddin Al Bulqini meninggal tahun 805 Hijriah atau Al Imam Al Iraqi yang meninggal tahun 806 Hijriah. Dan penutupnya sebab Imam Jalaluddin Asyuti yang menulis ni Abad yang keenam, Imam Jalaluddin Al-Sayyuti mengatakan barangkali saya. Abad sembilan. Abad yang ke sembilan. Yang ke sembilan, mohon maaf, maaf. barangkali saya. Beliau sendiri mengatakan begitu. Malah beliau sebut di dalam kitab nazam yang beliau tulis tadi itu, iaitu Tuhfatul Muhtadin bi Asma'il Mujaddidin. Beliau buat satu nazam. Wahadhi tasi'atul mi'in qad atat wala yukhlafu malhadi wa'ad. Dan inilah sembilan daripada seratus tahun yang telah datang dan tidaklah diingkari petunjuk yang dijanjikan. Waqat rajautu anna nil mujaddidu fiha fa fadlullahi laisa yujahadu. Dan aku mengharapkan akulah mujaddid pada kurun ini yang, yang kesembilan tadi itu. Dan kelebihan daripada Allah Ta'ala tidak diingkari. Itu sembilan dahulu. Sebab Imam Jalaluddin Al-Suyuti meninggal tahun 911 Hijriah. Setakat itu dulu dulu beliau. Nanti akan ada Syekh Abdul Hamid Abdul Hamid Shanuah yang mentahqiq kitab beliau akan menambah beberapa lagi kita akan sambung selepas ini insya-Allah. Mm -mm -mm. Subhanallah. Ustaz bagi pada kita sampai sembilan dahulu. Nama yang disebutkan sebentar tadi bermula daripada Khalifah Umar Abdul Aziz pada 101 dan berakhir pada nama yang kesembilan adalah Uh, Syed Al-Imam Jalaluddin Al-Suyuti Al penulis kitab sebentar tadi ya. yang ke sembilan. Ada berapa lagi nama yang bakal kita kongsikan dan mungkin daripada sembilan nama yang disebutkan sebentar tadi, uh, mungkin kesemuanya adalah masyhur di uh, pada pendengaran dan mata sidang penonton semua. Dan hmm. ada beberapa nama tetapi mungkin bagi saya adalah semuanya biasa kita dengar hmm. dan biasa kita mendengar kalam-kalam mereka dan juga perjalanan syirik cerita mereka. Baik, kita sambung perbincangan kita. Kita ambil soalan di Facebook dari sahabat kita dari Sal Rasid Cici katanya Assalamualaikum Ustaz bagaimana kita zaman bagaimana ketika zaman para sahabat tabi'in dan generasi selepas tabi'in yang manakah yang mana sikap meraihkan pembaharu agama menjadi mudah dan terbuka dalam memahami nas-nas bagi menyelesaikan dengan maslahat-maslahat ataupun sesuatu mengikut tuntutan pada waktu dan zaman tersebut. Mohon ulasan lanjut dari Al-Fadi Ustaz. Terima kasih. Terima kasih juga sahabat kita, Sal Rasik Cici untuk soalan ini. Bagaimana mereka menerima, meraihkan dan mudah menerima setiap daripada apa yang dibawa oleh mujadid tersebut. Nah, Sila, insya allah tabarakallah. Ta ini satu keinsafan sebenarnya untuk kita belajar zaman sekarang ini kita hidup zaman akhir zaman ini kepada para salafus salih. ...tadi disebut itu adalah golongan salafun as-salih. Khairul quruni qarni... ...thumma alladhina yalunahum... ...thumma alladhina yalunahum... ...baginda memperakui... ...sebaik-baik qurun-qurunku... ...kemudian qurun para sahabat... ...kemudian qurun selepas itu. Nah, Jadi ada 300 uh, tahun yang sangat uh, gemilang. Uh, kerana apa? Uh, kerana uh, para sahabat itu... ...masya Allah orang yang sangat kuat iman mereka... Uh, tabi'in itu orang yang sangat keilmuan mereka dan tabi' tabi'in orang yang sangat kuat ibadat mereka nah lalu datanglah selepas-lepas itu sehingga tiga generasi yang awal ini memang terbentuk dengan akhlak yang mulia ilmu yang padu ibadah yang luar biasa sehingga boleh meraihkan kepelbagaian dari segi pendapat ra'yuna sawabun Uh, Ra'yuna uh, sawabun Wa yahtamilul khata' Ini kaedah yang mereka pegang Pendapat kita benar tapi mungkin salah Wa ra'yu ghairina khata'un yahtamilus sawab Pendapat orang lain itu salah Tapi mungkin ada yang betul nah, Sehingga mereka boleh menerima Kalau kebenaran nah, Karena itu uh, Ada sebahagian uh, masyayikh menyebutkan sebegini uh, Ra'yu syaykhina sawabun ...pendapat guru kita itu benar. Tapi kalau ada yang lebih benar itu juga boleh kita terima. Kerana itu ini sebenarnya satu kaedah yang sangat baik kita pegang sekarang ini. Siapa pun yang berbicara, kalau ia benar, kenapa tidak kita terima dan pelapang dada. Baik. Disebutkan sebentar tadi pada persoalan itu berkenaan dengan bagaimana mereka mudah menerima. Kerana kata sebentar tadi itu adalah 300 tahun ataupun hmm. 3 kurun yang sangat-sangat gemilang daripada sudut keimanan, daripada sudut keilmuan dan daripada sudut ibadat yang mereka lakukan. Kerana itu adalah yang terbaik adalah kurun selepas baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang sangat hebat, yang sangat masyhur dan sangat-sangat banyak yang boleh kita ambil yang tibar daripada penceritaan tersebut. Baik, penonton-penonton, keluar besar tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Banyak lagi kita nak bincangkan berkenaan dengan nama-nama sebentar tadi dan juga bagaimana perjalanan seterusnya berkenaan dengan mujadid akhir zaman pembaharu yang dinanti-nanti. Sila menonton, kita berakhir di sini dahulu di TV3. Sambungan 30 minit di TV9 teruskan menonton. Tanyalah Ustaz biar tahu. Jangan keliru. Alhamdulillah, kembali bertemu untuk teruskan perbincangan kita. Saya tak tahu dan saya tak pasti. Penonton-penonton pada pagi ini mungkin ada yang rasa macam bersemangat nak dengar perbincangan seterusnya ataupun mungkin ada juga yang rasa macam dia bukan takut tetapi dia rasa macam mengenang adakah aku ni berada di dunia akhir zaman jelah sebab di media sosial pada ketika ini mungkin sedang dibangkitkan hangat berkenaan dengan perbincangan katanya bulan Mac 2024 katanya mungkin itu genap 100 tahun yang akhir pada ketika ini katanya mungkin juga dah banyak dibincangkan dah mungkin juga ada komen-komen yang menyaksikan bahawa oh kita dah berada di akhir zaman ada gaya akan turun ini adalah imam mahdi katanya hmm. jadi mungkin sedang hangat dibincangkan dan kalau lihat saja di mana-mana platform media sosial kalau tekan sahaja berkenaan dengan mujadid akhir zaman kebanyakannya sudah banyak video hmm. yang dibincangkan berkenaan dengan hasil-hasil perbincangan ini baik Um, tadi kita dah sebut berkenaan dengan sembilan nama mujaddid bermula daripada uh, Imam Abu apa nama Khalifah Umar Abdul Aziz daripada Imam Asy-Syafi'i, Imam Ibnu Suraj dan uh, banyak sampai ke bawah sehingga kan yang kesembilan adalah uh, Imam apa Jalaluddin As-Suyuti dan seterusnya ada beberapa lagi nama yang ingin dikongsikan kepada kita supaya kita faham dan mengerti dengan benar-benar ini adalah senarai mungkin Uh, lebih daripada 10, 13 macam itu Ustaz kongsikan kepada kita berkenaan dengan nama-nama mujadid. -nama Mungkin Ustaz boleh sambung sedikit lagi. Silakan. Syukran jazilan al-fadhil da'i Azrin. Hadirin sekalian. Tadi kan Imam Jualaluddin Al-Suyuti mm -hmm. sampai beliau sahaja abad yang ke-9. Memang kerana beliau meninggal pada tahun 911 Hijriah. Nah, jadi ada seorang ulama selepas itu yang bernama Syekh Abdul Hamid Shanu'ah. Beliau mentahqiq kitab tuhfatul muhtadin bi asmail mujaddidin karangan al-imam uh, as-Suyuti tadi itu beliau tambah lagi ha, tadi kan sampai yang ke-9 untuk mujaddid Abad yang ke-10 adalah al-imam Syamsuddin ar-Ramli iaitu uh, beliau yang menulis kitab Nihayatul Muhtaj syarah kepada kitab uh, Minhaj al-imam uh, al-imam nawawi uh, kita dalam mazhab Syafi'i kalau kita panggil Syaikhan dua orang syaikh ...Ashabul As Wujuh yang diambil pandangan mereka kalau di kalangan mutaqaddimin itu merujuk kepada al-Imam ar-Rafi'i dengan al-Imam an-Nawawi tapi kalau mutaakhirin itu merujuk pada dua orang imam iaitu al-Imam al-Imam Ibn Hajar al-Haytami al-Haytami al, -Haytami. Hey al -Haytami. yang al-Asqalani itu kemudian nah mm -hmm. al-Haytami kemudian al-Imam al-Asqalani awal lagi nah ini al-Imam ibn hajar al-haytami beliau meninggal tahun 974 hijriah dan al-imam syekh ramli as-saghir dua orang ini yang inilah yang disebut syekh ramli as-saghir tadi mujaddid kurun yang ke 10 yang ke-11 abad yang ke-11 imam ibrahim Ibn hasan al-kurdi meninggal tahun 1101 kan kita guna pendapat ulama tadi mengatakan meninggal di awal kurun jadi al-imam Uh, Syekh Ramli As-Saghir 1004 1404. Uh, kalau Imam Ibrahim ibn Hasan Al-Kurdi uh, tahun 1101. Kemudian ditutup dengan abad yang ke-12 iaitu Al-Sayyid Murtada Az-Zabidi. Al nah orang Zabid orang Yaman meninggal tahun 1205. Dan beliaulah yang mensyarahkan kitab Ihya Ulumiddin Sangat tebal berpuluh-puluh jilid. Dengan syarahan yang beliau sebutkan nama ittihad as-sadatil mutsahadatil muttaqin fi syarh ihya ulumuddin sampai di situlah pendapat itu mengatakan ada 12 orang dan imam jalaluddin as suyuti ketika menutup perbahasan tentang ini beliau mengatakan mujaddid paling akhir nanti adalah nabi Isa alaihi salam. Nah nabi Isa alaihi salam mungkin selepas itu adalah imam mahdi tapi yang terakhir sekali adalah imam adalah Nabi Isa alaihissalam. Ada yang mengatakan juga abad yang ke-10 adalah al-Imam Ibn Hajar al-Haytami. Nah, yang yang kita sebutkan tadi. Yang ke-11 ada yang mengatakan Al-Habib Abdullah Ibn Alawi Al-Haddad. Beliau adalah seorang Habib yang sangat mulia dan Uh, beliau dipanggil Qutubul Irsyad wa Ghawthin Ibadi wal Bilad Al-Imam Al-Habib Abdullah bin al Al-Haddad selalu kita baca Ratib Al-Haddad ha, beliau lah ha, nah, Mujadid pada kurun yang ke-11 uh, apapun hadirin dalam kitab lain mungkin Azrin ada yang mengatakan lain pula ada yang mengatakan nama yang sama mungkin juga tambahan itu biasa saja itu khilaf di kalangan ulama jadi hadirin uh, untuk kita tahu nama-nama sebegini uh, ada tiga kitab yang saya uh, tuliskan di sini untuk kita tahu siapa mujaddid pada setiap kurun itu. Bolehlah rujuk kitab karangan Al-Allamah Al-Sayyid Abdul Rahman Ibn Muhammad Al-Hadhrami, Mufti Hadhramaut di Yaman, Mufti Syafi'i di Yaman, dalam kitab beliau sangat masyhur, Bughyah Al-Mustarshidin, boleh rujuk dalam tu. Kitab Bughyah Al-Mustarshidin yang digunakan oleh mufti-mufti untuk berfatwa. Yang kedua, kitab Ar-Risalah Al-Mardiyah, karangan Al-Imam Badruddin Al-Ahdal, Imam Badruddin Al-Ahdal dan banyak lagi tetapi yang saya nak bawa kepada tulisan seorang ulama besar Indonesia yang baru meninggal dalam 2 3 tahun yang lepas uh -huh. Kiai Haji Maimun Zubair yang dipanggil dengan yang dipanggil dengan Mbah Maimun Mbah Maimun ulama besar Indonesia masya-Allah uh, antara anak murid beliau paling menonjol sekarang ini adalah Gus Bahak. Gus Bahak itu masya-Allah di YouTube kalau tuan-tuan tengok ilmunya uh, mutabahhir uh, melaut ilmunya masya Allah terutama sekali dalam bab Al-Quran kerana beliau menguasai ilmu-ilmu alat bahasa Arab Nahu, Saraf dan sebagainya uh, Kiai Maimun Zubair beliau meninggal dalam 2 tahun lepas kalau tak silap ya 3 tahun lepas 2 tahun lepas menulis dalam kitab berbahasa Arab Al-Ulama Al-Mujaddidun al Rahimahumullahu Ta'ala Wa Majalu Tajdidihim Wa Ijtihadihim inilah karangan-karangan yang boleh kita rujuk untuk kita tahu adapun mujaddid kurun yang ke-13 sekarang kita kurun ke-14 ni berbagai pelbagai nama disebut mengikut kefahaman ulama masing-masing tapi yang dicatat dalam kitab ataupun risalah adalah nama-nama yang kita sebutkan tadi. Baik, itu lengkap ustaz berikan kepada kita 13 nama-nama yang disebutkan sebentar tadi, semuanya masyhur dan seorang yang sangat-sangat ternama dan juga banyak sumbangannya kepada Islam dan juga menepati kelima-lima ciri yang disebutkan sebentar tadi yang berkenaan dengan bagaimana seorang yang memang masyhur disebut-sebut sebagai seorang ...pucatid di akhir zaman. Baik. Seterusnya, Mungkin kita nak lihat soalan di Facebook dari sahabat kita, Tuan Abdul Karim Sofian. Assalamualaikum yang berbahagia Ustaz. Soalan saya, adakah benar bahawa kemunculan Imam Mahdi adalah pembaharu agama? Yang terakhir, yang akan membawa kemenangan ke atas agama Islam dan juga ke atas umat Islam. Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Terima kasih juga sahabat kita Tuan Abdul Karim Sofian untuk soalan ini. Adakah benar ...Imam Mahdi. Silakan Ustaz. Nah, sangat bagus uh, uh, sekali uh, nanti dunia ini di akhir zaman akan berlaku kekacauan. Termasuk juga kekacauan dari segi keagamaan, pemahaman agama... ...dari segi akidah dan sebagainya. Uh, karena itu kalau kita mengkaji kronologi, tanda-tanda besar hari kiamat... ...itu yang pertama sekali adalah Dajjal. Yeah. Tetapi sebelum kedatangan Dajjal, uh, datang dahulu, lahir dahulu Imam Mahdi kemudian keluarnya dajjal baru turun Nabi Isa. Jadi tiga ini bersambung. Ini secara ittifaq. Pertama sekali lahir Imam Mahdi, Imam Mahdi lahir. Dajjal keluar sebab dajjal dah ada dah di satu kepulauan di mana wallahu a'lam bisawab. Kebanyakan ulama mengatakan di Teluk Eden itu. Ha wallahu a'lam bisawab. Keluar dajjal. Jadi dajjal tidak lahir sebab memang sudah ada sejak zaman Nabi Sulaiman alaihi salam di belenggu di rantai. Uh, Sayyidina Tamim Ad-Dari uh, pernah berjumpa dikatakan dalam hadis dengan dajjal ini. Kemudian yang ketiga turun. Jadi Nabi Aisyah tidak lahir memang sudah ada. Tidak keluar sebab baginda berada di langit yang kedua. Sekarang berumur 33 tahun akan keluar. Ah, jadi uh, yang dikatakan tadi adakah Imam Mahdi itu mujaddid yang terakhir? Jawabnya tidak mujaddid juga tetapi tidak yang terakhir al-imam Jalaluddin As-Suyuti mengatakan yang terakhir bukan beliau tetapi nabi Isa alaihissalam pun begitu kedua-duanya dikatakan yang kalau mengikut dalam kitab-kitab adalah mujaddid hmm. tapi yang terakhir sekali adalah al-imam adalah nabi Isa alaihissalam hmm. maksudnya ustaz no. selepas Nabi Isa, Imam Mahdi lahir hmm. dan berusia 100 tahun... Hmm. ...barulah turunnya Nabi Isa. Nabi Isa. Seperti itu. Nah. Hmm. Jadi maksudnya walaupun Nabi... Uh, Nabi uh, uh, ...Imam Mahdi tidaklah umurnya sampai 100 tahun. Nah. Uh, tapi uh, datang juga Nabi Isa tadi itu... Hmm. ...sebab ada pendapat mengatakan tidak semestinya... Uh, ulama ataupun mujaddid itu meninggal di awal kurun tak semestinya. Ha sebab itu ketika datang Nabi Isa, maka Nabi Isa dikatakan mujaddid yang terakhir. Subhanallah, baik. Itu dia pencerahannya berkenaan dengan persoalan dari sahabat-sahabat kita di Facebook. Baik kita radakan keadaan kembali selepas ini Sama tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Banyak perbincangan lagi selepas ini. Berehat seketika. dan perjalanan kehidupan kita untuk menuju pada masa yang akan datang sama-sama kita memperdengarkan pada hari ini berkenaan dengan bagaimana yang disebutkan sebagai pembaharu agama ataupun mujaddid di akhir zaman. Setiap 100 tahun akan diutuskan seorang mujaddid pembaharu agama untuk memperbaiki cacat dan celanya pada setiap apa yang kamu lakukan khususnya dalam perkara agama. Baik. Sedang penonton. Macam saya sebutkan sebentar tadi, Hari ini sudah banyak dibincangkan di media sosial dan banyak pendapat sudah pun dikeluarkan. Yang mana kita banyak juga mendengar katanya usia bumi tidak akan sampai 1,500 tahun. Saya ulang, usia bumi tidak akan sampai 1,500 tahun. Jadi sekarang kita sudah berada pada berapa usia bumi pada ketika ini? Adakah sudah semakin hampir dengan 1,500 tahun? Jadi kita pun mula tertanya-tanya, adakah kita benar-benar sudah berada di penghujung garisan sebelum tibanya sesuatu yang disebutkan sebagai tiupan sangka kala pertama, maka wujudnya satu yang sangat-sangat mengerikan, namanya adalah kiamat dan juga bagaimanakah yang disebutkan sebagai perjalanan bermula daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam seterusnya kepada zaman khalifah kepada zaman khilafah dan seterusnya sampai kepada zaman kita pada ketika ini perjalanan tersebut dan soalan berkenaan dengan adakah usia bumi benar tidak sampai 1500 tahun hmm. ustaz silakan baik apakah usia bumi kita tak sampai 1500 tahun wallahu ya. alam bisawab pun begitu ada dalam hadis riwayat Imam Ahmad lalu ulama menyimpulkan ada lima fasa kehidupan kita ini sebelum kedatangan tanda-tanda besar kiamat. Ya. Fasa yang pertama dipanggil fasa an-nubuwah iaitu fasa Rasulullah sallallahu alaihi selama 63 tahun sudah berlalu. Ya. Kemudian fasa yang kedua fasa al-khilafah ar Al rashidah iaitu kekhalifahan yang benar yang di اسيفة سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه سيدنا علي رضي الله تعالى عنه و كرم الله وجهه زماننا الخلافة الراشدة بنشدها بالدواء كمودة الملك الجبرية itulah zaman yang dipanggil zaman khilafah ketika umawiyah dinasti umawiyah dengan abbasiyah. Kemudian uthmaniyah sudah selesai semua itu. Nah, kemudian zaman yang keempat zaman kita sekarang. Ini sebahagian ulama menamakan dengan al-mulkulot. Zaman yang sangat mencengkam dengan keadaannya apa yang berlaku sekarang ini. kemudian zaman yang last kelima ini ini namanya zaman uh, adalah Al-khilafah ala minhaj al nubu Iaitu zaman yang kembali balik seperti zaman Nabi, khalifah tadi tu. Khalifah. Aman, damai, tenteram, tidak ada peperangan, tidak ada perseturuan dan sebagainya Sebahagian ulama menafsirkan rentang waktu untuk lima zaman ini adalah tidak lebih 1,500 tahun Itu ha, yang orang congak-congak zaman lah, 1,445 Kita nak dekat dah ni, wallahualam bisawab Nah nak katakan tidak betul ada riwayat walaupun tidak exactly sebegitu tapi rumusan ulama rentang waktu untuk lima fasa waktu tadi itu memang 1500 tahun ala alakul hal bagi kita ahlus sunnah wal jamaah itu tidak penting yang penting apa amalan kita sekarang kadang-kadang mohon maaf ada orang sangat takut dosa azrin kenapa takut dengan timbulnya tanda-tanda besar hari kiamat. Ha, itu sangat bagus. Tapi jangan lupa ada satu kiamat kecil. Itu namanya kematian. Ha. Kerana meninggal esok tak ada yang jumpa Imam Mahdi. Tak ada yang jumpa Dajjal. Tak ada yang jumpa Nabi Isa. Ha, nah? Dan kita persiapkan diri untuk jadi tentera Imam Mahdi. Bagus. Ha. Jadi kita berbimbang-bimbang dan takut juga Dajjal mai. Uh, tapi jangan lupa, itu tanda-tanda kiamat besar. Ada kiamat kecil jangan lupa, itu nama kematian wa mal mautu illa rahlatun ghaira annaha min al manzil al fani ila al manzil al baqi tidaklah namanya kematian itu melainkan perpindahan roh daripada dunia yang tak kekal binasa kepada dunia yang kekal kalau kata esok meninggal tak ada apa tak ada jumpa imam mahdi pun tak ada hak lain lagi tak ada jadi tuan-tuan kalau kita berbimbang yang begitu ia ada asasnya tapi lebih penting apa persiapan kita menuju kematian. Hmm, kiamat kecil. Kiamat Kata kecil. Ustaz sebentar tadi, hmm. memang kita fikirkan dan takutkan tentang kiamat besar tersebut, kelakuannya, kekacauannya, kerisauannya dan tanda-tandanya. Tetapi jangan dilupakan juga pada kiamat kecil yang disebutkan sebagai kematian sebentar tadi, tak sempat jumpa Imam Mahdi, tak sempat jumpa Nabi Isa, tak tepat zaman Dajjal, nak kalau mati esok nak baca kitab 14 nama Mujadid pun tak ada Jadi itu pun Satu kiamat juga yang dirisaukan Baik, sambung pada perbincangan kita Tentang Mujadid di ya, akhir zaman sebentar tadi Soalan dari sahabat kita Puan Nur Hayati Ismail Assalamualaikum Ustaz Apakah Kebangkitan ini Membuktikan bahawa Islam tidak akan pernah Lemah dan dikalahkan Soalan yang kedua Bagaimana harus kita mengangkat Dan mengagungkan Mujadid Soalan yang ketiga, apakah hanya orang-orang yang benar-benar bertakwa mengenali seorang mujadid? Mohon pencerahan Ustaz, terima kasih. Terima kasih juga sahabat kita untuk persoalan ini. Katanya ada tiga soalan. Yang pertama, bukti Islam ni bukan lemah dan tidak dikalahkan. Mm -hmm. Yang kedua adalah berkenaan dengan bagaimana kita mengangkat dan mengagungkan. Yang ketiga, mm -hmm. adakah kita yang bertakwa sahaja akan mengenali siapa mujadid tersebut? Mm. Setuju kan? Sah, masya-Allah. Soalan yang <coughs> sangat bagus sekali dan sangat kenalah Ustaz Azri Yang pertama sekali, kebangkitan Islam memang benar. Yeah. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih sabdaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Islam itu adalah tertinggi tidak ada yang boleh mengalahkan itu satu yang kedua bagaimana kita nak mengangkat mujaddid sebelum kita tahu siapa itu mujaddid siapa sahaja para alim ulama orang-orang yang ikhlas ahlu sunnah wal jamaah dari segi ketakwaannya bagus ilmunya masya Allah dakwahnya masya Allah kita angkat walaupun kita tak tahu apakah dia mujaddid ataupun tidak takut nanti cari mujaddid dulu baru kita nak, nak, nak hormati tidak setiap ulama' Nah, sebab ulama itu warathatul anbiya, wirathatun nubuwah. Itu ada pada ulama. Sebab selepas nabi tidak ada lagi nabi. Yang adanya adalah ulama. Tapi di kalangan ramai ulama ni Siapa mujadid tak tahu. Ha, kita pun tak tahu. Tapi yang kita tahu tadi ada lima ciri tadi. Oh, ha, hak meninggal di awal Quran. Tapi ulama-ulama tadi yang muslih yang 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 memperbaiki agama yang sudah salah difahami, diamalkan contohnya. Ah, ha, kita hormati mereka. Jangan-jangan orang itu mujaddid walaupun tak ditulis nama dia mujaddid. Tambah kita sebut tadi ulama sebut pada Quran yang ke-12, 13 tak ada. Tak tak disebut secara jelas. Zaman kita 14 pun tak ada juga walaupun ada yang mengatakan sebahagiannya mengatakan beberapa namanya yang saya ingat Sayyid Muhammad Ibn Alawi Ibn Abbas Al-Maliki ada yang mengatakan Syekh Yasin Al-Fadani ada yang mengatakan Al-Habib Zain Ibn Ibrahim Ibn Sumaid lah ada yang mengatakan Syekh Dr Ali Jumaah itu pendapat-pendapat nah -pendapat. ala mereka semua ulama hormati mereka tambah-tambah lagi kalau daripada ahlul bait masya-Allah zuriat nabi kemudian Orang-orang yang bertakwa sahaja kenal itu mujahid, mujadid tidak semestinya juga. Mungkin orang yang biasa-biasa saja, Syed sa Azrin. Tapi sekumpulan ulama' yang kita sebut tadi, ramai mengatakan dia mujadid. Ha, jadi tak semestinya kita kena benak-benak bertakwa baru kita tahu dia mujadid. Nah, ha, tak semestinya. nah. Ha, ha. Tapi kita tahu mungkin kita biasa-biasa saja. Tapi ulama-ulama ramai mengatakan beliau mujaddid ha, kita kenal jugalah walaupun kita mungkin tak berapa nak bertakwa subhanallah <tuk> <tuk> kan walaupun sesiapa pun kita bab kata usah sebentar tadi Mula mana keseluruhan ataupun kebanyakan para ulama tersebut mengatakan dia adalah seorang mujadid, maka benar itu adalah di antara tanda-tanda yang dilihat pada seseorang tersebut yang dinyatakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam setiap 100 tahun setiap kurun itu maka akan lahirlah seorang mujadid yang memperbarui agama dan juga akan memperbetulkan setiap daripada cacat celah yang berlaku di dalam amal ibadat kita khususnya di dalam perkara agama. Baik, sedang menonton sebagai penutup kepada perbincangan kita untuk kita meredakan kembali keadaan untuk kita memberikan ketenangan kembali dalam jiwa penonton-penonton mungkin sekarang ada yang resah, gelisah, tidak tenteram dan mungkin juga ada yang sekarang tenang sahaja apabila mendengarkan cerita tentang mujadid di akhir zaman ini kita serahkan kepada Ustaz untuk lakukan sedikit kesimpulan untuk perbincangan kita supaya kita faham walau apa yang berlaku walaupun kiamat datang esok tetapi tetap kita ni beramal ibadat dengan sebaik mungkin silakan Ustaz Alhamdulillah dalam topik perbincangan mujaddid yang pertama sekali ini rahmat Allah kepada umat. Allah tidak akan tinggalkan manusia dan umat ini dalam keadaan tidak berpedoman. Kalau dahulu datang para nabi dan rasul ditutup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian datang mujaddid. Yang kedua, mujaddid itu di kalangan ulama. Kita tak tahu siapa mujaddid kerana itu hormati ulama. Siapapun ulama ahlu sunnah wal jamaah kita hormati mereka. Yang ketiga, yang tambahkanlah ilmu pengetahuan terutama sekali ilmu fardu ain. Ilmu tauhid akidah, ilmu fiqah dan ilmu at-tasawuf supaya kita nanti tahu dan ikut ajaran Islam yang sebenar ketika mujadid datang kita dah agama Islam kita sudah bagus. Yang keempat hendaklah kita kembali kepada para alim ulama. Siapa dia mujadid? Kita tengok apa kata alim ulama yang ramai itu maka insya-Allah kita tidak terkeliru dan orang itu orang yang benar-benar mujaddid dengan izin Allah insya-Allah. Insya-Allah. Terima kasih saya ucapkan kepada Al-Fadi Ustaz untuk pencerahan, kupasan dan perbincangan. Ustaz mungkin kita boleh tutup dengan doa ringkas Ustaz silakan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا امورنا واحلل عقدة من السناتنا يفقه اقوالنا ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار يا عزيز يا غفار رب العالمين وصلى الله على خير خلقه ونور عرشه سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وجعلنا من الذين تجري من تحتهم الانهار في جنات النعيم الذين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمين Amin, amin, ya rabbal alamin. Sekali lagi saya ucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Al-Fadi Ustaz beri kupasan perbincangan kepada kita berkenaan dengan mujadid di akhir zaman. Maka ini dapat berikan satu tamparan hebat kepada kita untuk sentiasa memperbaiki kehidupan kita dan juga memperbaiki setiap daripada amalan kita supaya menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dicintai dan juga hamba Allah yang disayangi dan dirahmati. Terima kasih diucapkan kepada semua penonton terus setia bersama dengan kita mengikuti perbincangan. Ayuh kita tutup dengan tasbih kafar الاخره الأصر العصر سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سكيان berjumpa lagi kita tangguhkan majlis ilmu kita. Sekian, terima kasih menonton Tanyalah Ustaz. Biar tahu jangan keliru.